Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tingkatan 4 KSSM bab 2 kebangkitan nasionalisme. Di bawah tajuk kecilnya kesan perkembangan nasionalisme. Sebelum cikgu nak mengajar, cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Kesan perkembangan nasionalisme dapat dilihat dalam tiga aspek. Yang pertama politik, yang kedua ekonomi dan yang ketiga sosial. Baiklah kita lihat dulu satu persatu iaitu politik dulu. Okey politik, kesan dalam bidang politik dapat dilihat kepada masyarakat Melayu, masyarakat Cina dan juga masyarakat India. Tengok dulu masyarakat Melayu. Okey masyarakat Melayu dalam Malayan Civil Service ataupun sekitar MCS Usaha golongan tertentu berpendidikan Inggeris dan KMS Kesatuan Melayu Singapura meminta British menambah peluang pekerjaan kepada orang Melayu dalam pentadbiran. Ya, Malayan Civil Service ini adalah perkhidmatan awam kerajaan di bawah kerajaan apa? Kerajaan British. Waktu ni banyak usaha dilakukan oleh golongan tertentu pendidikan Inggeris dan MCS untuk membawa masuk orang Melayu dalam pentadbiran kerajaan British. Kesannya bilangan orang Melayu dalam MCA bertambah daripada 7 orang pada tahun 1930 kepada 20 orang pada tahun 1937. Yang kedua, dasar desentralisasi iaitu memberikan kuasa pentadbiran kepada kerajaan negeri. Di mana mengembalikan sebulan kuasa Sultan, Residen dan Majlis Masyarakat Negeri akibat pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu pada tahun 1896. Kesannya wujud persatuan di peringkat negeri untuk membincangkan soal politik bagi orang Melayu dalam negara. Ya, disebabkan dikembalikan balik kuasa pemerintahan kepada negeri-negeri, jadi persatuan politik wujud di peringkat negeri untuk membincangkan tentang soal politik orang Melayu di negara mereka sendiri iaitu tanah Melayu. Okey, kemudiannya yang ketiga tindakan British Tindakan militer yang pertama menangkap dan yang kedua memenjarakan pemimpin Persatuan Melayu seperti Ibrahim Haji Yaakob dan Isa Haji Muhammad di bawah Kesatuan Melayu Muda di Singapura pada tahun 1941 disebabkan terlalu banyak sangat perkembangan gerakan nasionalisme terutama oleh persatuan-persatuan apa yang yang buat? Briti membuat menangkap dan memenjarakan pemimpin Persatuan Melayu seperti Ibrahim Haji Yaakob dan Isha Haji Muhammad di Singapura. Namun kemudiannya, mereka dibebaskan oleh Jepun pada tahun 1942. Jadi ada apa kesan politik untuk masyarakat Melayu? Ada tiga kesan. Yang pertama adalah MCS, Malayan Civil Service. Di mana jumlah orang Melayu dalam perkhidmatan kerajaan British semakin bertambah. Yang kedua, dasar desentralisasi iaitu pemberian kuasa kepada kerajaan negeri. Kesannya, mewujudkan persatuan di peringkat negeri untuk membincangkan soal politik orang Melayu. Disebabkan terlalu banyak sangat wujudnya persatuan-persatuan dan juga gerakan-gerakan nasionalisme. Apa yang beriti buat? Beriti membuat menangkap dan memenjarakan pemimpin-pemimpin nasionalisme. Tetapi siapa yang bebaskan? Jepun yang bebaskan pada tahun 1942. Ketika Perang Dunia Kedua. Okey, kemudiannya tengok. Kesan kepada orang masyarakat Cina. Ada dua kesan pada masyarakat Cina. Yang pertama pendidikan masyarakat Cina. Nasionalisme yang berlaku di negara Cina mendorong golongan revolusi memberikan perhatian terhadap pendidikan masyarakat Cina. Hari ini agar mereka dapat membaca berita daripada negara Cina. Contohnya, diwujudkan kelab bacaan dan pasukan drama. Ya, orang Cina yang datang ke tanah Melayu ni, mereka kebanyakan tak, tak pandai membaca. Sebagai itu, pendidikan sangat penting untuk apa? Untuk mereka boleh membaca dan dapat mengetahui perkembangan politik di negara China. Kemudiannya penubuhan sekolah China yang menggunakan bahasa Mandarin sebagai bahasa pengantar. Tujuannya untuk menggantikan dialek lain seperti perkembangan yang berlaku di negara China. Di negara China, mereka lebih kepada bahasa apa? Bahasa Mandarin. Jadi kebanyakan tulisan menggunakan bahasa Mandarin. Jadi soal pendidikan dan soal Pengajian di sekolah sangat penting supaya orang Cina dapat membaca dan dapat mengetahui perkembangan yang berlaku di negara Cina sebelum Perang Dunia Kedua. Okey, kemudiannya kesan kepada masyarakat India lah. Kemunculan The Straight Born People iaitu masyarakat India yang lahir di tanah Melayu. Antara usaha mereka ialah membentuk identiti tersendiri mementingkan perpaduan mengambil tahu perkembangan politik di tanah Melayu sebab depa lahir di tanah Melayu dan depa memperbesarkan di tanah Melayu jadi sebab tu depa mengambil tahu perkembangan politik di tanah Melayu jadi ada apa usaha mereka ada tiga yang ada tiga usaha yang pertama membentuk identiti, identiti tersendiri yang kedua mementingkan perpaduan kaum dan yang ketiga mengambil tahu perkembangan politik di tanah Melayu Okey, seterusnya kita lihat kesan dalam bidang ekonomi. Kesan yang pertama, taraf hidup ditingkatkan. Yang kedua, dana melanjutkan pelajaran ke luar negara. Dan yang ketiga, menggalakkan orang Melayu untuk berniaga. Jadi formula untuk ekonomi, tak dan berniaga. Dan ke tak dan? Tak dan berniaga. Tak merujuk pada taraf, persamaan pada huruf TA di depan. Dan merujuk pada dana. Cikgu ambil tiga huruf di depannya. Bagi ejaan dana juga tiga huruf awal. Menjadikannya dan. Berniaga merujuk pada berniaga juga. Jadi formula untuk kesan dalam bidang ekonomi. Tak dan berniaga. Tak merujuk pada taraf hidup ditingkatkan. Dan merujuk pada dana untuk belajar ke luar negara. Berniaga merujuk pada menggalakkan orang Melayu. Berniaga. Okey kita lihat satu persatu. Tak dulu iaitu taraf hidup ditingkatkan. Pada zaman ni taraf hidup sukar untuk ditingkatkan kerana British hanya memperkenalkan pendidikan pada peringkat rendah sahaja kepada orang Melayu. Disebabkan itu Zakba di sekolah sekolah Maktab Perguruan Sultan Idris ataupun Sultan Idris Training Center sebagai seorang pengajar antara peranan Zakba ialah menyedarkan guru pelatih akan pentingnya pendidikan tinggi. Ya, tugas SITC, Sultan Idris Training, Centre Center ni adalah untuk melahirkan golongan guru-guru. Sebab tu nama dia Maktab Perguruan Sultan Idris. Ya, Sultan Idris Training Center. Sampai ke hari ni, UPSI Universiti Pendidikan Sultan Idris tujuannya untuk apa? Untuk melahirkan golongan guru-guru. Jadi Zakbah yang mengajar di SITC, Tujuannya menyedarkan guru pelatih akan pentingnya pendidikan tinggi dan kepentingan kurikulum bahasa Inggeris. Ada apa benda yang Zabar bagi penekanan? Dua penekanan. Yang pertama pendidikan tinggi. Yang kedua kurikulum bahasa Inggeris. Ya, untuk tujuannya untuk apa? Untuk meningkatkan balik taraf hidup golongan orang Melayu. Yang sebelum ni beriti apa? Beriti hanya bagi pendidikan setakat sekolah rendah sahaja. Okey, yang kedua, kesan yang kedua dalam bidang ekonomi. Dana melanjutkan pelajaran ke luar negara diusahakan oleh akhbar berbahasa Inggeris seperti The Malay Mail dengan The Malaya Tribune. Dua akhbar bahasa Inggeris yang usahakan dana tersebut. Dan tindakan mereka ini disokong oleh Persatuan Guru-Guru Melayu Selangor dan Persatuan Negeri. Jadi contoh orang Melayu yang berjaya melanjutkan pelajaran ke luar negara melalui dana ini adalah Tunku Abdul Rahman, Tunku Yaakob dengan Muhammad Zain Arifin. Dan last sekali, kesan bidang ekonomi menggalakkan orang Melayu berniaga. Gesaan kaum muda agar memajukan diri dalam pendidikan dan ekonomi telah membawa kepada penubuhan persatuan kebajikan bernama Al-Jami'ah Al-Qairiyah di Singapura. Antara kejayaan persatuan tersebut membangkitkan semangat orang Melayu untuk berniaga dan menulis rencana berinformasi tentang kepentingan kemajuan. Ada berapa kejayaan dia? Ya? Ada dua kejayaan. Yang pertama, membangkitkan semangat orang Melayu untuk berniaga dan menulis rencana berinformasi tentang kepentingan kemajuan. Semangat berniaga dengan menulis rencana. Apa nama persatuan tu? Al-Jamiah Al-Qairiyah. Okey, last sekali kita lihat kesan dalam bidang sosial. Kesalahan bidang sosial ini dapat dilihat kepada masyarakat Melayu, Cina dengan masyarakat India dan Ceylon. Baiklah kita lihat lalu kesan kepada masyarakat Melayu. Kesan kepada masyarakat Melayu dapat dilihat kepada tiga perkara. Yang pertama, peluang pendidikan. Yang disuarakan melalui akhbar, majalah dan persatuan. Kemudiannya timbul kesedaran untuk belajar di madrasah dan sekolah Melayu. Seterusnya, mendorong mereka menulis dan meneraji maj majalah sendiri. Peluang pendidikan pada orang Melayu ini disuarakan melalui apa? Melalui akhbar, majalah dan persatuan. Banyak mereka suara sehingga menyedarkan orang Melayu untuk pergi ke sekolah, madrasah dan sekolah Melayu. Disebabkan banyak dasar yang mereka tulis, mereka mendorong untuk membuka majalah sendiri dan menulis di bawah syarikat majalah sendiri. Okey, kesan yang kedua peranan lepasan SITC iaitu Maktab Perguruan Sultan Idris ataupun Sultan Idris Training Centre. Depa ni jumlah mereka semakin meningkat daripada tahun ke tahun. Contohnya pada tahun 1924 jumlah mereka adalah 58 orang dan meningkat pada tahun 1940 menjadi 141 orang. Mereka ni semua berkhidmat sebagai guru untuk membantu meningkatkan taraf pendidikan masyarakat Melayu. Last sekali peranan guru wanita. Peranan guru wanita ni adalah untuk memajukan pendidikan untuk wanita. Contohnya pada tahun 1930, guru wanita Johor menerbitkan majalah Bulan Melayu untuk memuatkan berita kemajuan dan pendidikan bagi golongan wanita. Kemudiannya Ibu Zain iaitu penggerak akhbar Bulan Melayu mengingatkan wanita berkaitan dengan kepentingan ilmu pengetahuan untuk mengangkat martabat wanita. Nak mengangkat mata buat wanita kena ada apa? Kena ada ilmu pengetahuan. Jadi ilmu ni sangat penting. Sebab tu tujuan peranan guru wanita ni adalah untuk memajukan pendidikan kepada kaum wanita. Okey, kemudiannya kita lihat masyarakat Cina pula. Selepas Perang Dunia Kedua, masyarakat Cina mula meminta kerajaan British menimbangkan pelibatan mereka dalam jawatan kuasa kerajaan. Ya, lepas perang Masyarakat China ni mula nak berkhidmat dengan kerajaan British. Contohnya, Tan Chen Lok yang menganggutai Majlis Perundangan Negeri Selat menuntut British untuk yang pertama, menjaga kebajikan masyarakat China dan yang kedua, menyediakan dana pendidikan kepada masyarakat China. Jadi, berapa perkara yang Tan Chen Lok minta? Dua perkara, kebajikan dengan dana pendidikan. Dan last sekali, kesanlah bidang sosial kepada masyarakat India dan Ceylon. Mereka ini telah menubuhkan persatuan untuk menjaga kebajikan mereka. Contohnya EEC Ture Singam iaitu Presiden Malayan Rubber Estate Owners Association. Berjaya membantu meningkatkan perusahaan getah. Semasa zaman kemelesetan ekonomi pada tahun 1920-an. Dan tahun 1930-an. Ya. Guna persatuan ini adalah untuk membantu. Sesama ahli-ahli persatuan. Jadi apa kejayaan persatuan? Contohnya persatuan di bawah pimpinan EEC Tulai singgam, iaitu Malaya Rubber Estate Owner Association berjaya membantu meningkatkan perusahaan getah pada zaman kemelesetan ekonomi. Dari tahun bila? 1920-an hingga 1930-an. Dia berjaya membantu semua golongan-golongan estate India. Sebab tu pentingnya persatuan. Okey, kemudiannya kita kita lihat contoh soalan struktur. Markahnya 10 markah. Ada lima soalan. Okey, kita lihat satu persatu. Soalan A dulu. Dia tanya namakan pemimpin kesatuan Melayu Muda yang menentang British secara radikal. Ada berapa tadi pemimpin kesatuan Melayu Muda? Ada dua orang. Iaitu Ibrahim Haji Yaakob dengan Ishak Haji Muhammad. Tengok di ruangan jawapan soalan serutu ni ada nombor satu Roman, dua Roman tak? Ada. Jadi jawab tu kaya. Satu Roman tulis Ibrahim Haji Yaakob, dua Roman Ishak Haji Muhammad. Okey, tengok soalan B. Jelaskan kesan perkembangan nasionalisme dari segi politik kepada orang Melayu sebelum Perang Dunia Kedua Apakah anda soalan? Kesan perkembangan nasionalisme dari segi politik kepada orang Melayu Okey, jadi untuk soalan struktur ni tengok ada orang yang jawapan, ada nombor 1 roman, 2 roman tak? Tak ada. Jadi kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka. Jadi ambil balik pembuka dekat soalan tu. Kesan perkembangan ada semua dari segi politik kepada orang Melayu sebelum Perang Dunia Kedua ialah bilangan orang Melayu dalam Malayan Civil Service meningkat. Contohnya pada tahun 1930, bilangan orang Melayu dalam Malayan Civil Service adalah 7 orang, kemudian meningkat kepada 20 orang pada tahun 1937. Okey kita lihat soalan C pula. Soalan C ditanya bagaimanakah masyarakat Cina menzahirkan perasaan cinta kepada negara China? Apa kala soalan? Bagaimanakah? Bagaimanakah? Manakah merujuk kepada apa? Cara. Cara masyarakat Cina menzahirkan perasaan cinta kepada negara asal mereka iaitu Cina. Tengok di ruangan jawapan soalan serutu ni. Ada nombor satu roman, dua roman tak? Tak ada. Jadi kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka. Jadi pembukanya cara masyarakat Cina menzahirkan perasaan cinta kepada negara Cina ialah melalui pendidikan. Seperti mewujudkan kelak bacaan dan pasukan drama. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna nombor. Jadi kedua koma. Penubuhan sekolah Cina yang menggunakan bahasa Mandarin seperti di negara Cina. Okey. Kemudian nyatakan soalan D. Apakah usaha dilakukan oleh the straight born people untuk melahirkan perasaan cinta masyarakat India kepada tanah Melayu? Apakah anda soalan? Usaha dilakukan oleh straight born people. Ada tiga usaha tadi. Okey, tengok. Di ruangan jawapan ada nombor satu. Roman, dua Roman. Tak, tak ada. Jadi, kena jawab dalam bentuk ayat. Tengok. Jadi, setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka. Ambil balik pembuka kat soalan tu. Usaha yang dilakukan oleh The Street Bone People untuk melahirkan perasaan cinta masyarakat India kepada tanah Melayu ialah membentuk identiti tersendiri. Titik. Lepas titik, penanda wacana apa? Cikgu, cikgu ajak guna nombor. Kedua, mementingkan perpaduan kaum. Titik. Ada lagi tak? Ada satu lagi. Ketiga, mengambil tahu perkembangan politik di tanah Melayu. Okeylah sekali tengah soalan E untuk struktur. Apakah yang akan terjadi sekiranya rakyat Malaysia tidak memiliki semangat nasionalisme yang tinggi? Apakah anda soalan? Tidak memiliki semangat nasionalisme. Jadi tengok di ruangan jawapan ada nombor satu Roman, dua Roman tak? Tak ada. Jadi kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka. Jadi ambil balik pembuka kat soalan. Sekiranya rakyat Malaysia tidak memiliki semangat dan yang tinggi, negara akan mundur. Titik penanda wacana apa cikgu ajak? guna number. Jadi kedua, negara mudah dijajah. Boleh lagi tak tambah? Boleh. Dalam sejarah digalakkan menjadi galak bagi jawapan lebih. Jadi tambah lepas kedua, ketiga, pentadbiran negara menjadi tidak stabil. Titik. Lepas ketiga, keempat, tidak wujud perpaduan antara kaum. Lepas keempat, kelima, masyarakat menjadi huru hara. Okey, seterusnya tengok. Contoh soalan AC. Markanya 488. Baiklah kita lihat satu persatu soalan A dulu. Soalan A ditanya jelaskan impak perkembangan nasionalisme dari segi ekonomi di tanah Melayu sebelum Perang Dunia Kedua. Apakah anda soalan? Impak perkembangan nasionalisme dari segi ekonomi. Ada formula tak? Kesan dari segi ekonomi, impak tu merujuk pada kesan. Apa maksud impak? Impak bermaksud kesan. Ada formula tak kesan dari segi ekonomi? Ada apa formulanya? tak dan berniaga. Tak tu apa? Taraf hidup dan tu apa? Dana berniaga tu apa? Berniaga di kalangan orang Melayu digalakkan. Jadi ambil balik pembuka untuk soalan ni. Impak perkembangan nasional dari segi ekonomi dalam Melayu sebelum peranan kedua ialah taraf hidup sukar ditingkatkan kerana beriti lebih menekankan pendidikan pada peringkat rendah kepada orang Melayu. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna nombor Jadi kesan kedua ialah terdapat dana bagi orang Melayu melanjutkan pelajaran ke luar negara yang diusahakan oleh akhbar berbahasa Inggeris seperti di Malay dan The Malaya Tribu, serta disokong oleh Persekutuan Guru-Guru Melayu Selangor dan Persatuan Negeri. Contoh orang Melayu yang melanjutkan pelajaran ke luar negara ialah Tunku Abdul Rahman. Ada lagi tak kesan dalam ekonomi? Ada satu lagi. Apa? Ingat balik formula. Tak dan berniaga. Berniaga tu apa? Ber perniagaan digalakkan kepada orang Melayu. Yang ni di, diusahakan ataupun diminta ataupun digalakkan oleh Persatuan Melayu Muda Supaya orang Melayu maju dalam bidang ekonomi Dan mula berniaga Okey lah sekali te Kemudiannya tengok soalan B Tak last lagi baru soalan B Okey esay ni dia setakat soalan C no? Jangan jawab sampai B ya, Jawab sampai C kita okay, tengok soalan B Terangkan perubahan dalam aspek sosial di tanah Melayu Kesan daripada perkembangan nasionalisme Apakah anda soalan kesan dalam bidang sosial Ok, ambil balik pembuka Perubahan dalam aspek sosial di Tanah Melayu Kesan daripada perkembangan dan sesuai Ialah dari segi peluang pendidikan Yang disuarakan melalui akhbar, majalah dan persatuan Hal ini timbul kesedaran untuk belajar di madrasah dan sekolah Melayu Kesannya mendorong mereka menulis dan meneruji majalah sendiri Penanda wacana apa, apa cikgu ajak? Guna nombor Jadi perubahan kedua Peranan pelajar Melayu lepasan SITC Hari ini kerana jumlah mereka meningkat daripada 58 orang pada Mac 1924 kepada 141 orang pada September 1940. Tugas mereka adalah berkhidmat sebagai guru untuk membantu meningkatkan taraf pendidikan masyarakat Melayu. Lepas kedua, perubahan ketiga. Peranan guru wanita untuk memajukan pendidikan kepada wanita. Contohnya pada tahun 1930, guru wanita Johor menerbitkan majalah Bulan Melayu untuk memuatkan berita kemajuan dan pendidikan wanita. Selain itu, Ibu Zain. Penggerak akhbar bulan Melayu mengingatkan wanita berkaitan dengan kepentingan ilmu pengetahuan untuk mengangkatkan martabat wanita. Okey. Last kali tengok soalan C. Apakah faktor semangat nasionalisme rakyat Malaysia pada hari ini semakin luntur? Apakah anda soalan? Faktor semangat nasionalisme semakin luntur. Jadi ambil balik pembuka. Faktor semangat nasionalisme rakyat Malaysia pada hari ini semakin luntur kerana menulannya gejala sosial. Hari ini kerana... Hal ini telah meruntuhkan akhlak masyarakat Melayu contohnya. Remaja hari ini terlibat dengan gejala dadah sehingga membawa kepada kes pecah rumah, merompak dan membunuh akibat ketagihan dadah. Kesannya, pelakon ini menggugat ketenteraman awam. Ingat anak untuk soalan akibat ini ada empat perkara yang cikgu ajak. Yang pertama ada isi. Yang kedua huraian. Huraian bermula perkataan hal ini. Yang ketiga contoh dan yang keempat kesan. Okey, jadi penanda wacana apa cikgu ajar untuk sama isi kedua guna nombor. Jadi faktor kedua, kerana kemasukan pengaruh luar. Huraiannya, hal ini telah membawa kesan negatif terhadap generasi muda hasil daripada perkembangan industri hiburan dari negara luar tanpa batasan. Contohnya, budaya pergawalan bebas dan pesta arak. Jadi kesannya, remaja hari ini hilang nilai-nilai murni dan jati diri. Untuk soalan isi yang lapar markah, Dua masuk, dua isi, dua harian, dua contoh dan dua kesan. Dah cukup dah lapan markah. Kalau nak tambah satu lagi boleh tak? Boleh. Permintaan cikgu, para pelajar cuba tambah satu lagi isi. Berserta huraian, contoh dan juga kesan. Sebab dalam sejarah digalakkan menjadi galak bagi jawapan lebih. Agar kita nak keluar perisa dalam keadaan puas-puas ke was-was. Nak keluar perisa dalam keadaan macam mana? Puas-puas ke was-was. Ya kalau nak sangat puas-puas bagi jawapan lebih. Okey hanya sekadar itu sahaja daripada cikgu. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah seterusnya. Permintaan cikgu yang terakhir tolong subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Sekian wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.